Hi, welcome back to Jump Malaysia YouTube channel. Hari ni saya nak share dengan korang satu apps counter untuk bantu kita buat jump rope workout. Okay, apps tu nama dia Tabata Timer. Okay, apps ni free untuk download. Okay, yang bestnya dia boleh support untuk iOS dan juga Android. Apps ni juga korang boleh rekod video jump rope korang dan juga dengar lagu pada masa yang sama. Okay, jom kita demo. Okay, so ni interface dia. Okay, first is prepare tu saya letak 20 saat. Okay, just untuk kita prepare untuk kita punya workout lah. Okay, and then workout pula saya letak 20 saat, kita buat simple 20 saat je. Okay, and then rest ni sebelum masuk next reps 15 saat. Okay, and then cycle terbiar 5, and then set ni saya buat 1. Kalau korang tengok dekat atas tu pun dah 3 minit. Okay. So contoh kalau kita buat 4 set, kita buat 14 minit. Tengok 4 set baru 14 minit. So memang bagus untuk kita jump rope. Okay. Okay, rest between sets ni biar 60. Maknanya kalau korang buat lebih daripada 1 set tu, ada 1 minit untuk korang rest. Okay. Okay, so kita set balik, biarkan 1 set sahaja. So total workout kita 3 minit je. Alright. Okay, so 5 cycle. Okay, so kalau kita dah ready, kita tekan start. Prepare. So kita akan buat simple workout 5 cycle je. Okay, so ni list tricks. Korang boleh join juga. Kita buat sama-sama. Kita prepare dulu. Relax. Kita buat 3, single bounce. 2, 1. Alright. Work. Three, two, one, rest. Three, two, one, work. Two, one, rest. Okay. Three, two, one, work. Three, two, one, rest. Okay, last one. Push it in. Three, two, one, work. Jangan push nafas. Sangkut, sambung je lah terus. 3, 2, 1. Alright. Finish. Apa okay kan? Oh, 3 minit. Okay. Aku tarik nafas. Breathing. Okay, so kalau korang tak cukup, korang boleh tambah lagi 2 set. Basically 4 set lah cun, 4 cycle. Ok,
Okay, so korang boleh cuba install apps ni. Okay, harap apps ni boleh membantu korang punya workout. Ada apa-apa soalan boleh komen di bawah. Kita jumpa in the next video. Jom berjump rope.